Sarawak, Tan Sri Abang Johari Tun Openg hari ini mengumumkan senarai Kabinet Negeri sambil menyifatkan kabinet barisan kabinet itu sebagai kabinet bekerja. Barisan pemimpin yang dilantik juga cekap berjiwa rakyat, telus dan berintegriti dengan memberikan perkhidmatan yang efektif. Malah jelas Abang Jo, barisan Kabinet Baharu itu akan komited melaksanakan 34 aku janji dalam manifesto PRN 12 Sarawak pada 18 Disember lalu. Kabinet berpengalaman ini bersama-sama dengan beliau akan memberi tunjuk ajar kepada pemimpin muda Sarawak dalam pembentukan polisi dan pentadbiran. Katanya barisan kabinet juga akan memberi nafas baru dan membentuk satu komposisi wakil rakyat dalam memberikan khidmat terbaik dan efisien.